Hai semua, Assalamualaikum. Kali ini Cik Norma nak kongsi resepi viral sekarang ni, kari ayam Bangladesh. Ha, jauh kita pergi. Kebetulan Cik Norma ada ternampak satu video yang diajar oleh orang Bangladesh sendiri. Dia ajar masak, terus rasa nak cuba. Siap masak tak pakai baju pun ha. Kari ayam ni senang sangat, tak perlu tumis. Masuk semua bahan, gaul dan kita masak. Cuma kena rajin sikit lah nak tumbuk bahan. Kalau tak berapa rajin, boleh kisar guna food processor ke ataupun blender kering. Selain tak perlu tumis, ada guna jintan putih yang ditumbuk halus. Itu yang special bagi Cik Nom. Bau harum tu sampai ke Bangladesh. Dan satu lagi, buah pelaga pun ditumbuk pecah supaya keluar aroma. Cik Nom tak pernah buat macam ni. Hasil kari memang terbaik. Sedap sangat. Okey, jom mula. Bawang untuk potong, bawang besar. Cik Nom guna 1.5 biji macam tu lah. Hiris nipis. Bawang putih. Yang ni nak tumbuk tapi Cik Nom cincang kasar dulu. Nanti senanglah nak tumbuk halus. Dan bawang merah kecil, sikit je. Kalau nak skip tak mau letak bawang merah kecil pun, tak apa. Halia dalam 1 inci. Cili padi, 4 tangkai ke 5 tangkai macam tu. Kalau tahan pedas, boleh letak lebih. Cik Nom campur dengan cili merah besar untuk kita dapatkan flavour daripada cili fresh tapi kurang pedas. Resepi asal ada letak cili kering pun. Warna pun jadi merah cantik je nanti. Tambah lagi 1 biji lah ya, cili merah ni. Dalam video asal, tak ada letak kentang tapi Cik Nom tambah je. Sekarang, kita tumbuk bahan-bahan pula. Kalau tengah geram dekat siapa-siapa ke, geram dekat bos ke. Ha, elok sangat step ni. Nak lepas geram, tumbuk bawang putih dan bawang merah sampai halus. Okey, dah siap tumbuk bawang, tumbuk pula cili. Kalau batu lesung tu besar, bolehlah tumbuk semua sekali. Hasil kalau kita tumbuk ke ataupun kisar, ha, nanti akan bagi impak pada tekstur kuah bila masak nanti. Kalau kisar halus, kuah akan jadi lebih pekat dan haluslah tekstur dia. Okey, dah siap tumbuk cili. Jintan putih, ha, macam Cik Nom cakap tadi, bahan special. Bau dia memang ngam betul. Tumbuk halus. Dah halus, campur halia dan tumbuk sekali. Buah pelaga, 7 ke 8 biji. Memang nampak macam banyak, tapi tak apa, jangan risau. Sedap guys. Tumbuk bagi pecah ya. Okey, macam ni dah cukup. Dan lagi, kulit kayu manis, 2 ke 3 batang. Okey, kita dah boleh start masak. Masukkan ayam dalam kuali, 7 ketul ataupun 1 ekor lebih sikit. Kalau ikut berat, 1.4 kilo lah kot ni. Video asal, ayam dia guna ayam kampung. Tapi Cik Nom guna ayam daging je. Cepat sikit masak. Tapi kalau ayam kampung, lebih kenyal dan lebih sedap lah rasa. Masuk cili tumbuk, jintan dan halia, bawang tumbuk, kulit kayu manis, buah pelaga. Ini serbuk kari daging ataupun dipanggil apa? Turbuk kari. 1.5 sudu besar. Turbuk kunyit, serbuk kunyit lah tu. 1.5 sudu besar ataupun lebih sikit. Dan garam. Ha, garam letak siap-siap. Jangan banyak eh. Nanti kalau tak masin, kita tambah kemudian. Dah siap masuk bahan, tuang minyak masak anggaran 1/4 cawan. Dan gaul sebati semua bahan dalam kuali. Terapeutik betul lah bagi Cik Nom. Gaul semua bahan-bahan ni. Sekejap nak tukar senduk, besar ni susah nak kacau. Ha, yang ni bagus.
Tambah air sikit, 1.5 cawan. Tutup kuali dan boleh mula masak api perlahan je. Kalau orang Melayu masakkan macam ni, dipanggil tumis darat sebab lebur je semua. Okey, ni dah masak lebih kurang 10 minit, dah keluar air ayam. Boleh masukkan kentang. Nak masuk awal-awal tadi pun boleh kentang ni. Tapi Cik Nom jenis yang kurang gemar, kalau kentang masak lembut sangat, takut hancur. Boleh ikut style masing-masing lah. Kacau dan tambah air untuk lebih berkuah. Dan sambung masak sampai kentang empuk dan timbul sikit minyak kat permukaan. Haa, okey. Ni dah masak. Cik Nom rasa kuah tadi dah cukup garam dia. Tak perlu tambah apa lagi dah. Tak perlu perasa ke apa. Dah cukup. Kalau nak lebih kuah, lebihkan air sikit lagi ya. Sedap sungguh kari ayam Bangladesh ni. Serius first time rasa. Terus memang macam tak sangka lah. Macam mana boleh jadi sedap macam ni? Bau jintan tu memang harum. Mula-mula Cik Nom ingat nak tambah, nak tabur daun ketumbar. Tapi cancel lah. Sebab dah tak nak kacau rasa dan aroma masakan ni. Dah cukup. Makan dengan nasi panas je. Dah cukup terbaik. Okey, sekian daripada Cik Nom untuk kali ini. Selamat mencuba dan jumpa lagi pada resepi akan datang. Bye!